Saya dah sangat pagi. Tengah hari ke mana semua marabit. Dia juga bukan marabit. Cerita dia, aku punya GoPro dah full HD. Maknanya SD card dah penuh. So sekarang ni kita on the way ke Tebeloh, day 2 untuk ke engine convert ni. Nak pergi beli barang. Sekejap lagi aku akan tunjuk dia sikit lah. Nak cari kipas tembur, nak cari belting, nak cari timing belt. So sambung next. Pakai handphone, bye. SD penuh. Rugi tak transfer semalam. See you next, bye. Dekat Mamat Garage. Dia dalam Sungai Merek a small push. I've got cari tangki air ni. Nanti aku sambung lagi. Ni Mamat Sport Rim. Ni Evo 3 dah buat. Lepas tu Evo 4. Sama je. Sekejap. Tadi Mam nak ditebus tak? Mana lagi minta tebus sini je? Minta tebus sini je? Tebus sini barang. Tapi barang tak ada ni. Soket lampu. Okay, so kita dah beli kipas apa? Kipas second Evo. Ya, harga dia kita orang beli 180. Lepas tu aku beli pewangi kereta Jepun ni. Ke tak? Tahu biasa je. Tahu, tapi katanya bau dia wangi. Macam bau Evo 9 yang dekat bengkel lah gitu. So, vanilla. Lepas tu budak kereta yang mau pakai. So, kita ke seterusnya. Gitu. Tolong Bancuh kali ni om. Dia nak buat engine bay kali ni. Ni kali apa? Mana nampak oh? Alah, tengoklah lebih kurang. Bish lah. Ini bish color, solid color. Kali apa tu? Solid kah? Tak tahu? Yelah, solid ke metallic? Tak nampak mah. Kita buat metalik lah. Kita bagi dia ada bling-bling. Metallic kah? Mana clean ni? Mana apa tu? Metallic yang mana ini lah? Ya. Kalau apa? So kita ada dekat kedai cat, Bancuh cat. Nak buat colour ni engine bay. Okay. Banyak lagi ni. Mari kita buat colour ni. Ni kita buat colour ni. Bye. Ini berapa? 1,200 satu keping. Kami bertiga. 1,200 satu keping. Kita buat engine bay. So nanti korang tanya macam mana Aki Bancuh kod. Tak ada kod. Pakai mata. Sudahlah. Jauh sangat. Kelvin ada ini. Dia pergi kedai baru. Bawaan lah. Kena set apa? Kena set apa? Jangan. Cakap kan? Solid. Metalik. Tak ada ke metalik tu kasar lagi? Nak kasar lagi tak? Ada. Ada. Ada eh? Sebab dia ada bumbu putih mak kasar pun tak nampak mah. Kalau apa? Lagi tak? Tak nampak. Nak kasar lagi tak? Kalau boleh. Kalau you rasa kasar lagi lawa. Kasar pun lupa sebab dia ada bumbu putih mah.
Campur kan kap. Campur apa? Betul lah dia warna. Betul kalau apa lah apa? So kita orang nak tambah kilat-kilat bling tu pada gearbox. Color bling-bling. Kenapa aku tak masuk color ni dalam tu tadi? Nah ini lah putih lah. Okay. Okay je. Sekarang ni kita dah sampai dekat Street Icon untuk beli cari barang ke, nak tengok dulu ke, tak tahu lagi. Ni kedai Kelvin. So nanti aku sambung lagi. See you next. Okay, so total 830. Beli barang-barang kecil je lagi aku cerita barang apa kat rumah. See you next. Yang penting timing bell mahal. Ya, so petang ni kita nak masuk color NYB. NYB color apa tak pasti. So ni color dia. Dah siap acetone, lepas tu mati color. Lepas tu akan sambung proses seterusnya. See you next. Layan video time slide duduk kat atas tu. Kat. Terus. Drop it like that. Ada ruginya klik tombol subscribe guys.